Tora sahabat kita. Okey, um, saya ingat uh, kita boleh mulakan kot lah. Ha? kita punya sesi ni ada uh, 10. So, kebanyakannya uh, kita, kawan-kawan kita semua ni. So, saya ingat saya buat dalam dalam bahasa Melayu ah, je lah. Oh. Eh. Nanti kita akan, apa, apa kita akan buat nantilah. Okey. Um. Okey. Okay. So uh, sebelum kita uh, mulakan uh, berkenaan dengan IIC, uh, saya nak tekankan di sini bahawa yang tujuan ya, uh, tujuan di kita jalankan ya, uh, kita buat a uh, pas sesi ni adalah untuk kita berkongsi. Uh, kita berkongsi berkenaan dengan ISSC. Uh, eh, sebelum kita mulakan uh, penama pasal ISC itu, izinkan saya kenalkan sedikit. Uh, eh, saya ada sebab ada perubahan staff dan sebagainya. Okay, so kita nak nak uh, berkongsi sedikit lah, uh, uh, apa nama kami punya tim eh, uh, uh, di, di RMC, di Unit Research Publication ni. Uh, okay. So ini sesi ni adalah sesi yang ketiga. Uh, ada yang mana yang si Obi tak sempat semalam dia pun join sesi ni. Terima kasih. Uh, yang mana yang uh, tak tak sempat juga untuk hari ni. InsyaAllah kita akan buat untuk postgrad. Uh, kita punya untuk uh, student postgrad kita sebab ada yang postgrad duk mesej pagi ni pun ada yang kata nak hantar ASC sebab nak grad apa semua. Harapnya boleh terbit tahun ni. Kita cubalah. Ah, uh, hantar paper awal kita cuba. So, kan okay. uh, so kita akan buat juga untuk postgrad. So ini adalah merupakan uh, penama kami punya uh, kata pasukan lah eh, di RMC ni eh, yang firstnya oleh kami punya pengarah sendiri lah eh, diketuai oleh director kami uh, Prof. Dr. Noor Azia okay, Abdul Mana okay. seterusnya dibantu oleh unit yang utama eh, yang atas sekali eh, di RMC ni unit utama adalah unit wing research lah eh, yang mana diketuai oleh Dr. Uh, Prof. Madi Dr. Rosita eh, Asyad dan juga kita mempunyai satu lagi unit eh, yang dipanggil sebagai unit tugas-tugas khas ataupun maira eh special task ni yang diketuai oleh associate professor Dr. Faizal eh Esa Umar dan last sekali adalah unit kailah eh unit research publication eh so hari ini eh, IC ni diberi tanggungjawab oleh unit uh, publication lah eh, untuk uh, menganjurkan IC sebagaimana yang sebelum-sebelum ni Okay, ini merupakan uh, kami punya unit lah, eh, di, di mana unit kami terdiri daripada dua uh, RO. Eh, yang pertamanya eh, Puan Nurhana, eh, yang mana Puan Nurhana ni dia lebih kepada uh, berkenaan dengan isentif. Isu-isu isentif, eh, berkenaan dengan paperwork dan sebagainya lebih kepada uh, penama portfolio tu lebih kepada do, Puan uh, Nurhana lah. Eh. Yang keduanya adalah Puan Azam uh, ini, yang hari ni lah yang terlibat dengan saya ia lebih kepada aktiviti yang kata macam outdoor atau lebih kepada bengke-bengke penganjuran aktiviti uh, eh. so ke arah macam itulah lah eh, lah juga dari segi penganjuran seminar dan sebagainya uh, eh. so selain daripada tu kami juga mempunyai dua orang pembantu eh. iaitu Puan Munira, cuma Puan Munira akan berpindah nanti uh, eh. So dia akan digantikan oleh Puan Rasimah, Saya tak ambil lagi di sini sebab masih, Puan masih di sini. Mungkin dalam bulan depan kot. Okay. Dan uh, penama yang seterusnya adalah Puan Fadilah, dia yang e-charge yang pasal uh, penama borang-borang, uh, permohonan berkenaan dengan uh, skip insentif. dia semua, uh, boleh tanya dia lah, uh, yang munir, Puan Munirah itu lebih pada sistem kita, EPS, uh, lebih pada bayaran dan sebagainya Puan Munirah yang uruskan okay? dan saya ada tambahan di situ iaitu RA dua orang Di mana RA ini ikutkan uh, pembayaran gaji apa semua bukan daripada RMC lah, kita ada buat uh, penama penyelidikan keuntungan sendiri, penyenaan, kewangan dan sebagainya akan gunakan peruntukan tersebutlah, duit tersebut untuk membayar RA, Di mana kami memerlukan dua orang tambahan, itu Atika Puan Atika dan Cik Anas dua-dua ni terlibat untuk menguruskan khas untuk penerbitan jenis korpus, ha, khas untuk penerbitan jenis Scopus. Ha, so that's why kita dampak sekarang uh, masuk tahun ni, kira dah lebih ha, apa nama aaah uh, tambahan kerja juga lah eh, dari segi yang itu, so kita memerlukan lah diteruskan uh, staff ni, so kita buat dia apa nama khas untuk yang pengurusan berkaitan dengan jenis uh, scopus sahaja uh, eh, siapa yang nak terbitkan scopus, okay, artikel dia akan check dari payment dan sebagainya lah uh, ini kami punya unit lah, masuk-masuk belah uh, tingkat 2, tingkat 1 tu kan? tingkat ground floor, tingkat 1, first floor okay, masuk pejabat pengarah sebelah kanan uh, kami punya unit okay. so ini merupakan antara kami punya tanggungjawab lah di unit penerbitan itu meningkatkan uh, dari segi uh, apa nama, penerbitan. Uh, Awak macam, carilah macam mana cara untuk meningkatkan penerbitan. Uh, jadi, cara yang betul lah. Uh, so, antara yang kami buat adalah kami menganjurkan uh, awareness program uh, seperti bengkel-bengkel uh, dan ini termasuk juga lah IISC ni. Uh, bila IISC ni kami buat, salah satunya untuk memberi peluang kepada penyelidik-penyelidik yang belum berjaya menamatkan kajian mereka ha uh, eh ada juga yang dah berjaya menamatkan tapi dia ada lagi peruntukan kewangan dan boleh guna untuk penerbitan skopus. ha uh, eh so di situlah eh, kami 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 punya peranan selain daripada tersebut apabila telah menghasilkan penerbitan kami diminta untuk rekod bagi tujuan-tujuan audit eh, seperti uh, apa nama uh, audit uh, termasuklah apa nama uh, Myra punya eh, QS dan sebagainya untuk kita supply data dan last sekali apabila kita dah record, kita akan meningkatkan citation. Kita juga akan membantu penyelidik macam mana untuk meningkatkan citation ni. Ha, dari segi hash indexnya sebab sekarang pun untuk kenaikan pangkat, okay, aa, dia minta untuk ah uh, penama uh, minimum ada di minimum syarat itu h index 3 contoh dia untuk kenaikan pangkat uh, so kita tengah duk bantu uh, ada yang kita punya pensyarah-pensyarah muda dan sebagainya yang dia yang, yang mungkin dia ada baru tamat dan sebagainya tutorial baru tamat phd dan sebagainya kita contact dan kita, kita kita macam kita bantu daripada awal lah uh, eh supaya dia fokus uh, supaya tidak menghadapi masalah bila untuk kenaikan pangkat nanti ok ini antara aktiviti selain daripada yang ISC tu kami juga ada satu lagi aktiviti uh, di mana kami buat uh, secara webback itu research publication help desk setiap hari Selasa 11 sampai pukul 12 uh, sus so, lah habis uh, pagi tengah hari kami sambung yang uh, ni uh, so kalau ada berkenaan dengan masalah dari segi uh, nak cari jurnalnya ke ataupun masalah dari segi nak nak register research gate google scholar hash index nak tahu maklumat uh, dan sebagainya boleh contact di sinilah kita berkenaan dengan skim pembayaran yuran ke nak tanya eh, insentif dan sebagainya. Apapun maklumat-maklumat tersebut semua kami masukkan di dalam website kami itu RMC. boleh banyak banyak maklumat. Terbaru kita akan masukkan yang discontinue uh, list eh, general, general, scopus general. eh. So kita akan masukkan di dalam website eh, dan kita akan tengah menunggu yang list yang aktif eh, untuk yang tahun ni daripada scopus untuk kita uploadkan dalam ni. Uh, bagi sesiapa yang ingin uh, menerbitkan di dalam way of sign sebab apa kita ada insentif yang Q1 ada 4000 kan untuk Q1 dalam way of sign tersebut sesiapa so, yang berminat ke arah macam tu so ada juga kita sediakan uh, list way of sign di dalam website ni boleh download uh, itu kami dapat daripada kerjasama daripada pihak library uh, sebab apa kita di UEM kita tak subscribe uh, way of sign punya Uh, sistem uh, ataupun database lah. So uh, dalam situasi tu kita pun ialah orang kata tak tahu nak buat macam mana sebab kita tak ada tak ada password selain scopus tak ada masalah kan subscribe. So apa yang kita buat inilah ya, ya, yang, yang secara kita boleh buat kita kita minta senarai jurnal yang Q1 daripada uh, library dan kita uploadkan. eh. Right. So terima kasihlah pihak library lah ya yang membantu. Ini adalah contoh IIC ya uh, yang kami buat pada dua tahun lepas okay, IFC kami buat setiap dua tahun. So, uh, cumanya bezanya bermula pada tahun 2016. Bila 2016, uh, kami tukar IFC kami iaitu IFC yang keempat masa tu. Okay, uh, kami tukar daripada jurnal biasa ataupun proceeding kepada uh, Scopus punya jurnal. Uh, kan? Okay. Eh, so, kami 2016 pun kami terbitkan dalam Scopus jurnal. 2018 pun kami repeat. Cuma bezanya 2018 kami tak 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 menghasilkan proceeding. Kalau 2016 dua-dua proceeding pun di index corpus dan juga apa nama jurnal uh, journal artikel yang dia orang improve artikel tersebut kan hantar ke journal pun kami terbitkan dalam scopus. Ha, semua yang ni di IAC kami ialah kesukaran ke cabaran jugaklah bila nak buat dua-dua penerbitan tersebut dari segi similarity index dan sebagainya so kami tukar kepada uh, semua penerbitan artikel yang dihantar ke IAC pada tahun 2018 hanya diterbitkan dalam journal berindeks scopus sahaja. Ha, eh. so alhamdulillah lah eh, setakat tu lebih kurang dekat dekat 200 artikel so kami kami dah berjaya eh ha, menerbitkan okey ini IFC okey Jelangkawi <coughs> okey so kali inilah eh ha. so kali ni di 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 apa nama pada tahun 2020 ni ha, kami cadangnya nak buat di Pinang Cumanya ada masalah dari segi uh, cabaran kita lah ha, bila dia landa COVID dan sebagainya, isu-isu, ha, so bila fikir balik kami tukar, kami buat special sikit tahun ni. Itu tukar daripada uh, biasa kepada virtual conference. Uh, so walaupun virtual conference pun kami minta juga yang mana yang uh, apa nama akan diterima. Artikel dia diterima untuk IC ni diminta untuk buat pembentangan jugalah. At least buat slide. Uh, powerpoint ke kan yang ada visual dan sebagainya untuk kita kita bagi peluang pada orang lain lah sebab ada yang yang ada participant tu dia orang nak tengok kan uh, so kita minta lah yang mana yang papernya diterima untuk IC kali ni di, bersedia untuk buat pembentangan sama lah okay, secara online. Okay. So dari segi ISC yang 2020 ni, okay, dia akan diadakan pada 23 September uh, di UEM lah. Uh, cuba kita buat secara uh, virtual lah. Eh. Uh, uh. So pada 23 September nanti insyaAllah uh, okay, so kita ada masa lagi, peluang lagi eh, uh, untuk submit lah. Uh, kita buka lagi kepada pertamanya yang otor-otor penyelidik dalam UEM. Okay. So dari segi ISC ni, uh, kita Uh, bahagikan, eh bahagikan ya kepada niche area UUM. Itu kategori A, B, C, D. Uh, yang mana yang memang kena dengan niche uh, UUM lah. Cuma kami buat satu lagi special iaitu kategori E berkaitan dengan khas untuk COVID-19. pandemik. Uh, itu kita akan kumpul apa semua artikel berkaitan yang tu bidang apa pun tak kisah. Kan? Uh, so kita akan masukkan dalam tu untuk terbitkan. Uh, ada beberapa jenda yang dah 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 terimalah eh untuk kita terbitkan. Okay. So dari segi uh, bayarannya, okay, dia uh, bergantung kepada kategori tersebut. Eh, itu kategori yang pertama, mana artikel yang berjaya diterima selepas kita review apa semua proses sekarang ni kita dalam, dalam review lagi. So ada apa-apa yang berjaya diterima. So kita akan tanya sekian-sekian uh, untuk terbitkan di mana. Kalau Scopus ke uh, dalam MySite ke uh, MySite tu maksudnya jenis-jenis lain lah. Lain-lain index lah dia nak hantar tak mau kepada Scopus nak pergi pada MySite so harganya adalah RM700. Uh, eh. Namun kalau katakan nak pergi pada Scopus, harganya adalah RM2,300. Kalau hantar dua paper, hantar tiga paper, itu lebih daripada satu paper, uh, harga dia sama juga. Uh, saya mohon maaf lah tak dapat nak nak bagi diskaun sebab apa kami dapat dari pejena pun, uh, harga daripada jena, dia hantar lima artikel pun dia kata harga macam tu juga. So kami tak dapat uh, nak, nak kurangkan lah eh, uh, dari segi itu. Tapi sebenarnya fee ni jauh lebih rendah lah uh, berbanding dengan IHC kami yang sebelum ni. Uh, eh. So, uh, dari segi yang tu lah. And then, uh, apa nama, uh, dari segi siapa yang tak ingin, uh, hanya ingin menyertai sahaja, okay, dia boleh daftar sebagai participant lah. Uh, eh. Kita cuba dapatkan lah beberapa speaker uh, okay, untuk, untuk untuk kita uh, jadikan sebagai pada uh, manfaatlah kepada semua Uh, ha, eh. So kita akan jumpa speaker beberapa. Dia dah, dah setuju dah. Salah satu speaker yang setuju adalah Dr. Rahmat. So dia akan tengok macam mana social science ni okay, yang kita boleh bantu researcher dalam social science ni untuk commercial kan. Ha, dia punya research dia. Ha, so tengok dalam aspek macam mana social science ni cabaran dari social science untuk kita commercial kan, untuk kita keluar mungkin produk ke dan sebagainya. Tapi dia akan uh, sentuhkan sedikit uh, penama isu tu ha, dari segi innovation yang dari segi pengumuman ha, pengumusialan dan sebagainya insyaAllah ha, cuma kita nak dapatkan lagi dua speaker kita cuba dapatkan yang terbaik lah ha, eh. Okay. and then dari segi uh, apa uh, tarikhnya ha, dari segi deadline dia uh, kita dah, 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 dah tetapkan sehingga 30 Jun ikutkan tu 30 Jun tu dah seminggu lagi lah tak sampai kan tapi tak apa. Siapa yang tak berkesempatan mungkin baru hari ni baru nampak iklan pasal RFC ni nak hantar tak ada masalah buat dulu. Kalau tak sempat nanti bagi tahu. Ha nanti kami akan maklumlah. Tak apa dalaman Insyaallah. allah ha, kita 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 cuba bantu. Janji boleh tutup keran. Itu je matlamat RFC kami kan adalah untuk pastikan untuk bantu setakat mana yang boleh. Even kalau katakan dekat RFC yang sebelum ni pun kami minta dia submit kalau tak boleh submit juga uh you punya abstract ke jadi kami tengok kalau abstract dia okey apa semua mungkin kami accept cuma you punya uh, nak terbit jurnal dah sekian-sekian you kena fulfill journal punya requirement dan mesti menyiapkan artikel tu lah full artikel tu kalau boleh at least capai minimum punya requirement lah ha uh, eh so jangan risau ada yang kata ulama takut tak capai dia punya level scopus kan tak apa hantar dah dulu kami akan tengok berdasarkan pengalaman kami dan juga beberapa lagi yang lain so kita akan tengok artikel tersebut dan kita akan cadangkan dalam jurnal yang sekian-sekian uh, that's why kalau tengok dari segi penerbitan kami kami tak banyak pergi kepada yang jurnal yang Q1 Scopus, Q2 Scopus kurang ada tapi mas, tapi uh, uh penama dia punya komitmen daripada author tu memang penting lah kalau nak pergi ke arah yang macam tu Ha, eh, maksudnya dari segi quality paper, first kali ada yang minta kurang daripada 15% similarity index kalau nak Q1 ataupun Q2. Dan mesti kena bidang. Eh, nah, eh. And then bila dah ada, kita akan submit dan dia akan buat mungkin dua ataupun tiga kali pusingan lah. Kan? Eh, nah, dia kena correction tu, kan? Eh, proses untuk buat pembetulan untuk artikel tersebut, penambahbaikan artikel tersebut. So, kan, itu yang kata komitmen daripada author penting. Ha, eh. Kalau lambat, lambatlah terbit. Kalau dia cepat, cepatlah. Ha, eh. So dari segi yang tu. Uh, pun ada boleh tapi selalunya yang mana yang akan uh, kami tahu dia punya level, eh, scopus apa semua paper kami hantar insyaAllah mungkin satu round macam tu je, jarang lah uh, sampai dua tiga round uh, eh, semua itu pun perlu komitmen daripada author ha, uh, semua syarat-syarat yang lain tu kami kena fulfill dululah eh, contoh dia scope dia, dari segi similarity index dia kan? and then dari segi number of authors ha, uh, setakat ni ada 2 jurnal yang author dia tak, tidak boleh lebih daripada lima orang Uh, itu pun nak kena tengok jugalah uh, eh. so insyaAllah kami cuba bantu uh, eh. and then uh, saya rasa itulah sebuah sedikit eh, maklumat berkenaan dengan uh, apa nama ISSC boleh melayari kami punya website Ha, uh, ataupun Facebook kami, ataupun email direct ha, uh, isc at boleh pun boleh tanya. Ha, eh, uh, kita masih buka lagi. Ha, eh, uh, so boleh contact. Ha, uh, di situ ada nombor contact di situ. Ha, uh, Puan Nohana ataupun Anas di situ dengan iPhone, whatsapp pun boleh so dari segi yang itulah insyaAllah saya rasa okey dari segi apa nama bidang-bidang uh, kita uh, di sini, uh, bagi siapa yang mungkin menghadapi masalah untuk uh, katakan sebelum 30 hari bulan ni uh, sorry, sebelum 23 hari bulan ni dia menghadapi masalah dari segi nak guna bajet, tak apa hantar dahulu kan kami akan tengok, uh, banyak yang kes-kes uh, uh, geran dia nak tamat lagi bulan bulan depan nak tamat sebelum lagi, sebelum September ni eh 23 September ni. Tak apa, contact kami. Kan, kami apa nama, kami cuba usahakan eh untuk kita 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 sekurangkan dulu kewangan tersebut. Eh, bagi yang setengah-setengah pula yang mana yang mungkin duit dia banyak lagi. Kan? Ha, sehingga mungkin a, geran dia tamat hujung tahun ni, tapi mungkin banyak lagi. Eh, kalau dia kata apa nama memerlukan apa nama penerbitan lebih dan sebagainya, takut tak sempat nak hasilkan artikel kan. Nak gunakan duit pun boleh hantar di sini. Ha, eh. So Ha, uh, macam tu lah. Eh? Uh, apa pun kita boleh berkomunikasi. Eh, yang penting duit yang ada dalam keran tu kita boleh gunakan sebaiknya. Bagi saya kalau guna duit tu untuk penerbitan tak rugi daripada kita pulangkan balik kepada uh, pemiliknya. Uh, jangan kita gunakan untuk benda lain lah kan. Eh. So saya rasa insya Allah kami cuba bantu. Uh, eh. Uh, even kalau katakan ada kes dia ada bajet duit kan. Uh, kita kita mungkin dah nak habis. Minggu depan pun kita boleh bantu lagi. Ada ha, dari segi kewangan dia mungkin oh minggu lepas saya dah nak tamat dah ni saya punya geran tak boleh pakai lah sebab mungkin geran kementerian dan sebagainya dia ada limit. Cukup tempoh je tak boleh pakai. Ha, so kalau minggu depan dah cukup tempoh. So okey datang kat sini. Kami akan cuba bantu. Ha, eh. So banyaklah kami kami buat kes. Dia kata saya nak Q1 juga macam mana pun tapi saya nak guna duit. Tak apa datang. Ha, ada. Ha, di mana ada kami dapat keluarkan duit kami simpankan kami cari jenda tersebut. So dia berkomunikasi dengan jenda tersebut. Ha, sehinggalah diterima dan bila jenis tersebut minta bayaran, kami buat bayaran. Padahal pada waktu tu, uh, dia punya geran dia dah, dah le lebih tempoh dah. Ha, tak ada isu lah yang lebih tempoh tu sebab apa duit tu kami dah salurkan ke kami punya akaun di RMC uh, di bawah makmah penerbitan ni untuk kami buat bayaran pada jenis tersebut. Ha, eh? So boleh bantu. Bagi tahu kawan-kawan yang mana yang geran nak tamat tu, datanglah. Jadi ke RMC ni sebagai rumah nombor dua lah. Ha, eh? Kalau boleh selain daripada kita punya pusat pengajian. Ha, eh? So datanglah. kami kami pun happy sebenarnya kan tetamu datang kan bawa rezeki kat kami lah kan. so insyaAllah kami cuba bantu. Kami cuba bantu setakat yang mampu lah. Sementara ISC ni ada lagi lah. <tuh> ada cadangan nak buat tiap tak tahu saya minta maaf lah tak boleh nak, nak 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 nak, buat lah macam tu. Kan penat sebenarnya. Selepas conference tu penat. Macam ni tak apa senang kita bagi tau apa semua settle apa semua habis kan ha proceeding senang sekali harung ni semua satu paper satu paper settle proceeding habis tapi jurnal tak sama kita hantar macam ni macam ni mungkin dalam kes ni ada yang kategori sampai E kita perlukan ada enam jurnal yang berbeza kan lima jurnal yang berbeza ha kan so dalam tu pun sama kan ada yang kena reject dan sebagainya kan nak kena hantar jurnal yang lain so tak apa kos-kos yang macam contoh dia dari segi jurnal ni reject nak kena hantar ke tempat lain kami akan tukarkan format kan? Walaupun daripada APA tukar kepada number ring pun kami akan buat. Kos tu kami tanggung semua. eh? Ha, eh? Cuma yang sikit-sikit correction tu kami boleh buat lah. Spelling ha, dari segi formatting, ha, dari segi mungkin ha, English sikit-sikit kami boleh bantu. Tapi yang memerlukan major, ha, correction dan sebagainya kami terpaksa pulangkan kepada author. Kan ada ada kata kata, eh tak ada pembetulan apa. Yes, yang sikit-sikit tu kami buatkan. Ha, eh, so, even tajuk pun kami ubah sikit lah. Kalau ada sikit kami ubah-ubah sikit. Tapi apa pun kami akan maklum lah nanti dekat otor sebab kadang-kadang dia orang perlukan cepat so kami kalau hantar kepada author kadang-kadang author tak baca email dan sebagainya takut lambat jadi kami buatkan dahulu lah ha, eh. even ada yang setengah tu jena terpaksa uploadkan artikel ke dalam sistem dia so kami nak cepat dan sebagainya kami minta staff kami yang createkan account, uploadkan artikel dan ID tersebut password dia akan hantarkan kepada email author ha, eh, untuk chat sampai macam tu kami cuba bantu lah eh, janji dapat tutup Uh, yang terbaru ada yang hantar kat kami dia uh, student nak nak nak, nak viva eh yeah, so kami uh, hantar dan accept uh, artikel tersebut diterima untuk volume dan kami keluarkan dia punya apa nama email menyatakan bahawa uh, artikel tersebut telah diterima oleh jenis sekian-sekian dengan volume sekian-sekian so Alhamdulillah dah boleh proses untuk uh, viva student tersebut eh okay, so insya Allah lah kita cuba setakat mana mampu lah eh okay, semua kita pun bukan perfect lah ada kelemahan kami eh okay, so itulah tapi cuba yang terbaiklah. Okey, so ini adalah berkenaan dengan kami punya pengalaman yang sebelum ni kami telah terbitkan dalam Q4 lah yang banyakkan ya. Ini artikel yang ini telah berjaya terbitkan. Okay, so daripada ini Q3, Q4 lah yang majoritinya boleh katakan active share lah. Yang Q2 pun ada, dan without Q, Q Q1 kurang lah. Ada juga tapi kurang. Ini Q scopus lah bukan way of sign. Okay. And then ini contoh-contoh jurnal yang kami pernah di ini Universitas of Indonesia Aku Q1 lah. Ah ha, ini Q1. Untuk AC yang sebelum ni ada. Ha, eh. So uh, itulah kata nak kena bagi komitmen untuk jurnal ni. Contoh saya ingat lagi jurnal ni dia contact kami masa tu cuti Christmas. So saya contact author supaya buat pembetulan juga hari ni juga. So author tak dapat buat dia kata kot author dia tak ada so dia tak boleh nak bantu. Kan? Okay. So terpaksa keluarkan paper dia ganti paper yang lain yang sanggup buat. So dia terbit ke. Ha, eh, paper dia tak termasuk lah. So maksudnya commitment tu penting. Kami kami cuba kontak sebaik yang mungkin. eh. Ha, saya ingat saya kontak satu-satu yang mana auto-auto yang perlu buat pressure supaya buat segera dan sebagainya. Dan nah, Alhamdulillah lah dah terbitkan dah di sini. Ada 20 artikel. Saya ingat UEM saya dalam 15 artikel dalam volume Q1 ni. Scopus. Ha, ini yang Q, Q3 tapi rasanya dah naik Q. Yang terbaru keluar semalam eh, rasanya. Site score. Eh. Nanti boleh, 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 check lah. Eh. Cuma dia list tak keluar lagi lah. Eh. Cuma dekat website keluar. Rasanya yang ni dah naik kepada Q2. Uh, aje ni uh, uh, universiti jenis juga uh, dekat Jerman saya lupa lah nama universiti tersebut uh, so yang ni cuma dia mobile uh, so kita dah submit juga yang terbaru so cuma untuk yang ni the next nanti saya rasa tahun ni mungkin tak sempat untuk tahun depan uh, sebab kita tengah review dia kena hantar awal contoh yang kami tahun ni kami buat uh, untuk yang nanti saya tunjuk yang servis kedua yang kami buat selain dari IC, kami ada satu lagi servis uh, yang mana tak perlu menghadiri conference tapi hantar terus ke kami untuk terbitkan dalam Scopus Journal. So yang ni kami dah hantar dan uh, insyaAllah UEM punya uh, paper akan diterbitkan pada November nanti. Eh, tapi kena hantar sekarang. Uh, payment pun kami kena buat bayaran segera. Uh, kan? Tu yang kadang-kadang fee kami mungkin tinggi sedikit berbanding yang lain. Satunya kami nak kena bayar reviewer. Yang keduanya dari segi kami kena advance bayar dahulu. Kan? Untuk securekan volume sekian-sekian kami terpaksa bayarkan dahulu. Uh, eh? So bila kami bayarkan, ini kami akan cari artikel untuk fulfill uh, dia punya slot tu. Uh, itu Yalah, eh, tu yang kadang-kadang kos -kadang kami tu pasal menanggung dulu lah. Okay, and then dari segi ini pun sama, siapa yang dalam bidang project management construction pun boleh hantar melalui ini pun Q3 eh, dengan dengan CIDB. Yang ini melalui telecollege, uh, general ICT ya. Eh. Uh, termasuk semua lah, termasuk ICT sekali lah, computing dan sebagainya. Ini pun saya, silap saya Q2 jugalah. Uh, ha, ini antara antara yang kami hantar sebelum lah. Uh, ini untuk ISC yang sebelum ni pun ada uh, penama apa nama beberapa jenis semua ada satu dua jenis jugalah yang mana dah terkeluar daripada Scopus tapi Alhamdulillah kebanyakannya dah indek oleh Scopus uh, eh, bila dia, dia, dia dah indek so tak ada isu jenis sebab ke kali yang jenis tersebut mungkin lagi tiga tahun akan masuk balik dalam Scopus uh, sebab ada pelbagai sebab yang yang, yang menyebabkan jenis tersebut discontinue ada yang volume dia tak tak cukup tak konsisten ada yang terlebih kebanyakannya yang terlebih lah Alright, alright. So banyakkannya kalau kita tengok yang luar daripada US. Kalau yang US ni yang kami duduk dia yang dengan US ni lebih pun insya-Allah lambat sikitlah dia nak dia dia, dia, ada masalah. Ha, kan. cuma yang luar US tu saya tak tahu lah kenapa. Ha, So ya yeah, sikit itu lah. Okay. Right. itu berkenaan dengan sikit uh, yang tu. And then yang ni lebih kepada yang uh, apa uh, servis kedua yang kami buat lah. Right. Selain pada IFC kami juga ada buat satu lagi servis. Uh, di mana contoh dia sebelum IFC ni kami Ya, nak kena bayar gaji untuk yang dua orang staff tu. Okay. Ha, uh, so, dua orang staff RO tu. Hello. Ya, yeah, ya. Yeah. Tegu. Ya, yeah, Waalaikumsalam. Ni. ni. saya Nurul urus Shani Ah, macam uh, kejap ya. Ni saya ada iklan untuk ni, working from home. Hantar email, lepas tu korang suruh isi borang. Saya boleh tak? Isi dah borang. Lepas tu saya tengok tak, uh, dia kata tak uh, tak, tak ada apa-apa lagi tu. Sebab saya F uh, working from home. Hari ni uh, dengan esok. So macam mana? Kita nak kena mai. Ah, uh, doktor saya rasa tersilap ni kot. Okey, Dr. Nazrun boleh mute all. Ah, uh, kita dah, dah. The mute dah. Dah, mute, mute all dah sebenarnya. Ah, uh, kadang-kadang dia buka, dia buka sendiri kena mute, mute all balik. Dia. Oh, okey okey okey. Okey. Thank you. Okey okey. Okey okey. Ok, okay, okay. okay. Ah. ah. okay. So uh, balik kepada yang ni uh, dari segi apa nama uh, service yang kami buat ni uh, maksudnya bagi siapa yang uh, <coughs> uh, yang ada setengah grant, ada setengah grant untuk conference dia dah habis dah bajet. Tapi dia ada lagi peruntukan untuk publication. Boleh hantar di sini. Ah, eh. So sebab apa kadang-kadang ada juga daripada universiti lah UTHM pun contoh dia. UTHM dia kata kami untuk conference kami ada universiti bagi bajet. So untuk conference saja, ha, itu yang orang pergi ke sana. Kan. Jadi yang setengah ni untuk publication saja. Ha, itu yang salah satu sebab uh, skim kita SPYPJ tu habis awal tu. <laughs> sebab skim ni lah. Tak menghadir conference, universiti bayarkan you write. Ha, eh. So skim untuk makluman skim SPYPJ kita di, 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 diperuntukkan sebanyak RM160,000 tahun ni. Kan. Ha, habis semua dah. Laris. Tapi yang mana yang baru submit, Allah kami akan kami proses. Cuma akan dibuat bayaran pada tahun hadapan bila bajet baru masuk. Jangan risau. Setakat ni pengalaman kami kami bayar. Contoh dia yang tahun lepas, bulan, bulan 10 dah habis dah. Kami terpaksa tutup. Maksudnya, bajet dah habis. Jadi kami kumpul antara bulan 10, dia akhir tahun lagi banyak sebenarnya. Bulan 10 sampai lah bulan 12 kami kumpul. Dan bila masuk bulan 1 kami bayar. Itu yang lebih kurang dalam RM50,000 untuk perutukan tahun ni dah digunakan untuk bayar artikel yang pending tahun lepas punya. Ha, so kita guna hanya lebih kurang dalam RM1,000 untuk tahun ni. RM1,000 start je itu kami minta tambahan lagi harap-harap lebih luluskan lah. kita sama-sama doa kalau tak boleh pun tak apa harap-harap tahun depan jangan dekat kita akan buat bayaran ha, cuma ada perubahan sedikit tahun harapan Dan biasalah bila keuangan benda hari minta bincang apa semua kita bincang apa semua dengan pihak atasan semua so kita cadangkan lah ada ketat, kita kerja baru ha, Dan segi syarat untuk bayaran ha, nanti kita akan update bila lulus kami akan update setakat ni kami tak boleh nak update lagi lah. sebab tak ada kelulusan lagi dia akan pergi sampai ke level sekian-sekian Okey so untuk yang ni siapa yang ada masalah a uh, nak tutup geran uh, tak boleh nak tunggu IACC tak perlu segera minta datang. Uh, sama ada geran untuk penjanaan untuk geran uh, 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 geran uh, luaran pun boleh tak ada masalah. Ada uh, yang paling penting sekali yang saya kata yang itulah cuba cek kuangan kita punya a uh, bajet. Kalau ada bajet banyak lagi ada yang setengah tu dia kata dia nak tamat ni lagi sebulan tapi tak sempat nak buat artikel. Tapi ada lebih kurang dalam 30,000 lagi lebih kurang kan. Okay. So nak buat artikel boleh tak saya nak Q1 ni semua. So Q1 kita tahu harga dia pun mahal. Ha, Q1 ada kadang-kadang sampai apa uh, nama uh, 5,000 ada yang sampai tengoklah ada yang sampai cecah sampai 6,000-7,000 kan ha, eh? so kita allocate siap-siap artikel tersebut cuba kena buat draft sedikit supaya kita tunjukkan artikel and then selalunya jenis yang kami kena editor tu dia beritahu okey boleh accept tapi kena buat sekian-sekian so buat sekian-sekian kita bagi ke author buat mungkin dia memerlukan sampai 3 bulan ke nak siapkan kan ha, tapi tak apa kami securekan dulu duit tu bila dah, dah, dah cukup 3 bulan sambil jenis tersebut aset kami akan gunakan duit ni untuk bayar ha, padahal dia dah katakan next month dah, dah dah dah, dah, tak boleh guna dah duit tu sebab ada kes boleh kami buat ha, so minta datang lah insyaAllah kita cuba bantu tu okay, kita, kita kita kita, cuba bantu tapi guna hanya untuk penerbitan saja tak boleh guna untuk benda lain lah ok so saya rasa ini uh, pelbagai jenis yang kami ada bolehlah hantar Okay, ini antara yang kami telah buat untuk tahun lepas. So, antara jenis-jenis yang kami telah terbitkan ada yang jenis yang Q2 ada yang bagian Q3 tapi itulah banyakannya yang QQ lain lah so yang ni yang setakat tahun ni so untuk sebab saya set untuk kami punya staff dua orang tu sekurang-kurangnya dia orang kena terbitkan ataupun uruskan artikel lebih kurang dalam 20 artikel sebulan untuk lepas bayar gaji dia baru cukup gaji dia kalau lebih uh, barulah ada sikit tambahan untuk keuntungan kami Ha, eh. so dia kena buatkan termasuklah dia akan tukarkan format dia akan bantu untuk uploadkan eh. dia akan check familiarity index ha, uh, ok so dari segi itulah eh? untuk, -untuk makluman uh, setakat ni lah untuk 2020 ha, uh, ok dan kami tengah proses lagi cuma kami pending sekarang ada lebih kurang dalam 40 artikel kami hold sekejap sementara kami nak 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 apa nama nak bagi clear uh, list untuk Julai ni uh, list Julai ni keluar insyaAllah nanti kita akan kita akan uh, apa nama speed lah, eh, speed up lah untuk kita, kita kita terbitkan insyaAllah, eh, so saya rasa lebih kurang setengah jam untuk taklimat ni uh, uh, bagi, bagi AAC uh, sebelum kita masuk kepada Q&A, eh so saya ucapkan terima kasih semua eh, atas kesediaan semua penyelidik, komitmen yang diberikan terima kasih banyak-banyak, eh, maksudnya usaha eh, Tuan Puan Sekian untuk menamatkan grant kami bagi ini special kami invite sebenarnya kepada penyelidik, penyelidik yang tengah ongoing yang mana yang mungkin uh, tamat bersyarat perlukan penerbitan okay, ada bajet mungkin dah tamat tapi ada bajet lagi pun boleh nak hantar kan jadi uh, geran tamat kan dah habis dah tempoh tapi duit ada lagi sepatutnya kalau grant kementerian tak boleh guna dah tapi yang ni untuk yang dalaman saya dah bincang dengan pengarah kata boleh tak kita nak bantu penerbitan kita eh, sebab kita tak capai BM untuk ranking dan sebagainya Myra so pengarah kata boleh tapi janji terbit dekat Scopus eh. so jadi ke peluang ni lah eh, kami punya platform ni hantarlah artikel terbitkan lah eh. so saya rasa terima kasih semua tak komitmen sama-sama lah kita doakan eh, supaya apa nama R&D di, di ni terus berkembang Okay, untuk kita mengimarakkan lagi, untuk kita meningkatkan lagi budaya penerbitan ya, eh, di DM insyaAllah. Okay, uh, saya ingat saya boleh buka untuk Q&A kot. Ya. Eh. Okay, terima kasih. So, mohon eh, kalau katakan ada apa-apa pandangan, uh, mohon uh, persoalan ke, eh, boleh, boleh boleh ajukan ya. Eh, sama ada nak tulis ataupun nak nak tanya pun ada masalah. siapa yang belum lagi uh, scan ya eh, dia punya tender boleh lah eh uh, uh, buat sekarang untuk ni uh, Dr. Nazrul saya ada satu soalan. Ha ya ya okey. Ah yeah, yeah, okay. uh, tentang publication fee lah ni. Okey ha publication fee ha okey boleh tu. Pasal tadi tadi doktor cakap kata okey a uh, yang mana yang FRGS tu dah habis dah memang tak leh guna dah duit. Tu lah kan kalau grant inosif boleh guna lagi untuk hmm. publication tapi untuk Betul. yang keran FRGS yang dah tutup uh, last year. Ha, itulah kami pun di bawah kawalan kami and itu sebab dia melibatkan uh, kementerian dan polisi dia orang memang clear. Yang maklum tak boleh guna kalau dah tamat. Kalau katakan tamat pada hari ini esok tak boleh guna. Walaupun duit tu ada puluh 50000 lagi ke puluh 30000 lagi pun tak boleh guna doktor. Hmm so maknanya kita kena apply yang RM500 uh, dengan yang fee dia lah ya yeah. dia ada dua skim kita, kita ada satu skim yang SPYPJ kita panggil sebagai skim pembayaran yuran penerbitan jurnal uh, yang itu uh -huh. kalau katakan uh, penama untuk conference uh, boleh juga tapi sebenarnya conference takut dia tulis kat situ uh, conference fee tapi tak boleh lah dia nak kena ada jurnal fee, so maksudnya dari segi yang tu, so uh, pertama uh, boleh uh, bila ada resit tu dah terbit artikel sekian-sekian, hantar kat kami tak perlu tunggu inet lagi pun tak perlu hantar dulu nanti bila dah inet baru kami akan buat bayaran dah, jadi, yang masalah sekarang ni kan you all punya conference yang 2 tahun sudah tu kan yeah. uh, you patut uh, asingkan you run conference dengan you run publication jadi kita boleh claim, jadi bila masuk dua-dua macam tu kita dah tak boleh claim lah Ah, ya yeah, betul. Sebab sebelum ah. ni kami tak dapat yes. Yes, ini kami akui lah yang tu sebab apa kami sebelum amalan sebelum sebelum ni kami tak pernah keluar lagi resit yang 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 apa uh, nama berasingan. Eh? sebab kami pun tidak dibenarkan keluar resit tapi bila bincang balik dengan kami punya apa uh, nama AR baru kami Cik Fadil dia cuba berkomunikasi dengan bendahari hari insyaallah kita cuba keluarkan resit tu kita detailkan dalam resit tu nanti resit uh, katakan conference fee sekian-sekian 2300 yuran berapa untuk uh, benda yang lain, uh, elemen yang lain tu berapa sekian-sekian so daripada yang tu boleh dibuat bayaran bukan 2300 lah mungkin 2000 katakan boleh kira ha, kan ha, sebab, boleh sebab saya bagi contoh kata SBN biasa buat macam tu kita bubur asing you run conference asing, you run publication asing jadi senang ha. sikit okay. kan okay. kalau boleh minta lah kali ini punya kalau ada macam tu asing-asing saya rasa mungkin dapat banyak Ah okey insyaallah kami akan buat macam tu Sebab itu kami bincang itu dengan dengan benar. Insyaallah insyaallah boleh-boleh. Apa Ana boleh sana. Boleh. Okay, thank you. Okey okey okey. Okay. Ah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ah Nazrun, Dr. Nazrun. Ah Lazim, Lazim daripada ICM. Oi, okey okey love tak dengar sahabat kita ni. Okey okey. Ah, okey. Sikit pasal ikut daripada senarai published paper 2020 tu yang Dr. Nasron bagi tu ada lapan uh, Hassan nah, Regional Okay ha -ha. Ini, kita tengok ada bilangan dia agak katalah Journal of Talent Development and Excellence tu Ada yeah. dua paper je uh, okay. dalam Q2 kan Ya yeah, ya yeah. dalam Journal Journal lain uh, Bilangan dia agak agak berbeza lah nak tanya sebenarnya dari segi uh, peluang untuk kita publish dekat Q2 dalam jurnal Uh, talent development and excellence tu, dari segi jurangnya, dari segi prosesnya kalau kita bandingkan dengan jenis-jenis lain lah uh, ok dari segi yang talent development tu, yang kami terbitkan tu uh, yang tu yang direct kepada kami, bukan melalui conference yang IIC sebelum ni ok, uh, so yang tu kami ada uh, penama, uh, penyelidik kita yang mana dia ada extra uh, budget Okay, dia kata dia, dia nak gunakan ya, daripada duit tu dipulangkan dia nak guna untuk penerbitan tapi dia nak Q1 ataupun Q2 so kami nampak yang taylor tu kami hantar ke Q2 tu sebut lah ha, eh. so kalau kalau, kalau tak, tak saya, saya boleh maklum lah eh. salah satunya uh, Profesor kita lah eh. Profesor Asmadi kita uh, dia ada banyak grant so grant dia sekian-sekian boleh guna so, Apa uh, apa. fee uh, kat situ Azlan? Uh, fee dia kat situ tak silap saya dalam RM950 yes, yes, Ah, ha, sikit balik. Saya tak ingat. Saya, saya lebih kurang macam tu. Tapi oh. sebab dia ada bajet, kita boleh terbit tu dia tak banyak tu. Ha, cuma oh. kali ni, oh. cuma kali ni ada list terbaru kami tengok dia turun kepada Q3. Tu kami tak wani lagi nak submit tu. Oh, yang, okay. yang berminat nak hantar kami hold kami kena tunggu Julai ni. Kami nak confirm betul-betul. Kan? Bila dia keluar ni kalau katakan dia keluar kepada Q3, ah ha, so maksudnya uh, tak boleh lah kami akan minta kalau nak terbit Q3 kat situ kami kena minta harga tak boleh macam tu lah. nanti ha, kami kami check, kami kami akan update balik Uh, uh, nama uh, uh, list jurnal tersebut selepas hmm. Julai ni keluar. Okay. Ha, uh, So ada lagi beberapa jurnal yang Q2 Yang mana yang pada Q3 dia naik Q2 ada Contoh oh, dia yang tadi okay. mobile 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 apa ni uh, Sambil pun tak berani lagi Selagi tak keluar list tu Dan dan mungkin dia pun akan naik harga Tapi pun tak tahu Kalau dia ok maintain harga Oh syih cantik ha, uh, So apa pun okay. saya akan update apabila keluar list nanti insyaAllah okay. Terima kasih Dr. Nasrullah Okay sama Terima kasih Okey, ada soalan satu berkenaan dengan kategori E. Walaupun kategori E, kategori D ke ataupun kategori A ke bila dihantar ke ISC, sama saja 2,300. So, kami akan guna yang bajet yang tu mungkin ada jenis yang lebih sikit dia punya kos dia. Kan? Okay. So, kami terpaksa menanggung kos tu. Ha, eh? So kadang-kadang ada jenis tu dia kurang. So yang itulah bila mai lansar 2300 fee tu kami akan guna duit daripada situ lah untuk, untuk kami apa uh, nama pastikan average tu kan eh? bayaran tu mungkin dalam dalam dalam, dalam bawah 2000 dan sebagainya tu eh? untuk kami uh, ni lah untuk kami apa nama terbitkan artikel. Uh, eh? So uh, nak kata apa nama uh, fee tambahan ke kurang ke tak ada sama je. Fee dia sama macam yang ISC itu 2300 untuk scopus eh, untuk my site 700 eh. cuma kami tak cari lagi lah untuk my site bagi jenis yang my site untuk apa uh, nama COVID-19 ni uh. Uh, untuk ISC boleh hantar cuma kami galakkan lah kalau tak dapat hadir present kalau boleh kami nak bagi peluang siapa participant tu buat slide slide yang tak apalah powerpoint punya presentation kan yang ada macam visual dan sebagainya pun tak buat sikitlah slide Eh, supaya uh, penama kita bagi peluang kita karran dan dia uh, uh, penama partisipan yang lain boleh tengok eh right? kita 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 bukan apa uh, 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 sebaiknya kalau sebab dia macam ni isu kadang-kadang uh, bila main present tak, tak present tapi uh, uh, nak bagi jil uh, kami uh, susah sikit lah kan macam tu lah eh? Uh, nak, nak mengeluarkan eh? so dalam situasi tu kami galakkan tak apa kalau rasa tak boleh hadir pun semua daftar dulu kami akan bagi you punya slot sekian-sekian dan at least bagilah dia punya slide tu eh? dan kalau you kata, boleh present tak apa present secara uh, virtual kalau tak boleh flight tu kami akan run eh? Uh, selamat pagi Dr. Nazrun Ya, yeah, selamat pagi. Uh. Oh, ya, ya. Semangat ni. Uh, Ini yang uh, semangat kita ni. Uh, okay, fine, okay. fine. Ni doktor, yeah. thank you for the information. Uh, uh, main uh, sharing. Okay, okay, Um, regarding uh, Q1, Q2 tu, kita masih praktiskan scopus.com kan? Pasal ada orang um, kurang faham, kita ada dua jenis kan? Satu Simago JR, satu lagi scopus.com. Uh, UEM hanya gunakan satu saja ke ataupun dua-dua dia kira? Okay, Okey, terima kasih ya, eh, Dr. Mati. Okey, uh, untuk makluman Shimago uh, ni dia cepat sikit keluar. Kalau pasal yang Scopus baru keluar semalam kan kalau kita tengok dekat website tapi untuk yang Shimago dah keluar dah dalam last week eh. Cuma kita yeah. di UUM ni kita praktik berdasarkan kepada Scopus. <laughs> eh, kita tengok kepada yang side score. Kalau Shimago tu dia menggunakan SJR. Eh. So kalau boleh jangan rujuk pada Shimago. Kita rujuk kepada apa uh, penama uh, Scopus punya website kita boleh direct pergi dekat sekolah skopus punya website untuk check ataupun kita tunggu yang list ni yang kata julai ni bila keluar je list ah. yang julai ni okay? yang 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 julai ni keluar dia akan keluar sekali dengan jurnal tersebut punya queue queue berapa ha, kita rujuk yang tu sebab queue tu saya check dengan dengan kebetulan a uh, masa PKP hari tu selepas tu sikit kita ada meeting uh, dengan apa nama dengan unit uh, uh, saya lupa <laughs> unit uh, tu so uh, lebih kurang macam kita nak buat online lah eh. kita punya nak buat online okay? Film dan sebagainya tu, so kita meeting dengan sana kita check direct eh, antara Shimago dengan Sightscore memang ada perbezaan Q juga walaupun tak banyak, ada ada beza di situ eh, so kalau katakan jurnal uh, tersebut Q2 mungkin dalam Shimago Q2 mungkin kalau katakan uh, penama dekat Scopus mungkin dia Q3 eh, so apa pun rujuk kepada yang list tu cuma saya nak maklum di sini satu lagi Uh, kita tengok kepada list terkini Dan kami simpan setiap list tersebut Bagi tujuan kenaikan pangkat juga lah Kalau nak rujuk kan, Kami simpan pada website kami eh, Bagi staf-staf nak check Katakan uh, sebab apa Dia akan tengok macam uh, Macam ni uh, Katakan dia terbit pada uh, Last week Dia terbit last week Scopus tak release lagi list yang terkini Yang Q So kita akan rujuk kepada Scopus Yang list terkini pada Oktober 2019 boleh boleh dapatkan list tu dalam website kami. So di situ jurnal tersebut dia dah bagi tahu dah Q3. Katakan dia terbit minggu lepas. Tiba-tiba list minggu uh, minggu lepas keluar list baru, jurnal tersebut turun kepada Q4. Kan? Okay. So kita bukan tengok pada list tu. Kita tengok kepada list yang sebelum ni. Lainlah kalau kata artikel tersebut hari ini keluar list, esok artikel tu, tu diterbitkan. So kita tengok list pada hari ini. Ah ha, maksudnya yang mana rujuk pada list yang updated punya listlah. Ha, kena clear yang tu. Kadang-kadang kita takut nanti masa ni kita clear. Tapi bila masuk yang uh, tahun depan, dua tahun lagi bila kita nak apply kenaikan pangkat, ha, kita nak buktikan tu. Ha, yang tu saya rasa penting. Tak ha, tak hai, tak bahawa tak hai, bahawa kita boleh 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 tunjukkan bahawa memang kita terbitkan dalam Q2 uh, ataupun Q3. Tak ha? Tak ha, kalau Ya, ya. okay, okay. Tak. Uh, so, uh, itu soalan uh, kedua saya. Okay. Dr. Uh, partially dah uh, answer lah jawab uh, soalan saya tu. Misalnya uh, Scopus punya praktik tak silap saya March, Julai, Oktober dia akan keluarkan discontinue list tiga kali. Let's hmm. say orang itu si publish tu, okey yang uh, author lah. Dia publish pada bulan Februari. Let's say Februari. Hmm. Masa tu dia punya journal tu Q4. Let's hmm. say Q4. Tiba-tiba uh, lepas tu dia apply claim tu uh, bulan Mei selepas March lah. Hmm. Dia jadi Q3 So hmm. kita perlu memohon mengikut Q3 ke Q2 ataupun ikut bulan yang kita publish tu. Okey, a uh, tak apa hantar dahulu permohonan tersebut. Ha. Nanti ha? kita akan serahkan kepada pihak library. Selalunya pihak library akan tengok date pada artikel tersebut bila. Kalau katakan volume okay. tersebut pada Februari, so dia akan tengok kepada yang mana yang paling dekat terkini ya, lah, katakan yang mungkin Februari tu ada, dia akan tengok Februari tu. Kalau katakan uh, ada yang sebelum tu, mungkin uh, November, dia akan tengok yang November. Oh, okay. Ha, ya, ya. Atau di Februari akan. Okay, Dada. Thank you. Okay, okay. Terima kasih, so, ada, ada tambahan soalan? Kalau ada pandangan pun boleh, kalau Apa ni. Saya temis tadi. Okay, okay. Um, saya nak tanya. Saya nak tanya yang tadi Dr. Mati dia cakap bila list uh, selalu kita nak tahu jenis tu uh, blacklist ke apa. Macam setahun berapa kali ada ya orang akan update uh, uh, maksudnya database tu jenis ha, tu. Macam, ha, ha, boleh? Ah ha, okey boleh. Saya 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 syorkan boleh tengok kepada list continue jenis dah keluar dah list continue tu punya list boleh boleh, kami pun dah upload dalam kami punya website yang terbaru baru keluar dalam beberapa minggu lepas pun ada cuma yeah. saya syorkan kalau boleh tunggu list yang aktif jurnal yang tu lagi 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 lah uh, kata selamat lagi tepat bila tu selalu kita nak kena uh, okey kalau katakan uh, doktor baru nak submit artikel saya syorkan buat masa ni kami punya pendekatan kami tak hantar lagi jurnal okay. tunggu sekejap sampai list nak keluar so saya rasa list tu akan keluar mungkin dalam next month saya rasa sebab apa lah. uh, set score dah keluar dah dalam dalam scope set score kalau tengok set score 20 20 20 dan juga 19 tu dah keluar dah so tak lama dah lepas tu list discontinue pun dah keluar dah so tak lama lagi akan keluar sebab dia nak keluarkan Uh, list tu memang memang banyak banyaklah uh, maklumat dalam tu so mungkin dia makan masa sikit. Ya yeah, dia kalau right. macam in case kan situasinya kalau kita tengah hantar jurnal tengah review kan. So far hmm. kalau kita tengok jurnal tu uh, clean kan. Tapi hmm. takut juga kan bila uh, dalam tengah review apa semua tiba-tiba dia kena blacklist pula itu risiko hmm. di risiko dia kan. Macam mana tu? Ah. Macam mana kita nak Orang oh, kata takut dia sakit hati. kan. So cuman, macam mana ya? eh, kita baik. nak buat kalau macam tu tiba-tiba benda tengah review lepas tu kita dah hantar lepas tu dalam proses nak sub, uh, dah nak publish dah tiba-tiba kena uh, blacklist lah pula. So macam mana? Okay uh, dalam Atau publisher tengok. tu. Okay, minta chief editor app atau publisher tu supaya uh, hold sekejap you punya penama, nama, tak kalau dia tengah review dan sebagainya, asset dan sebagainya, dia akan patah balik kat kita untuk buat pembetulan. So, kita lewatkan pembetulan tu sehingga sebab selagi kita tak buat pembetulan, dia tak akan terbit. Kan? Okay. Dan dari segi uh, copyright form pun kita tak sign, mungkin dia dia, dia, dia tak akan uh, terbit. So, dalam situasi ini, saya rasa yang terbaik, macam kami pun sama banyak author nak tanya ni, kenapa tak terbit ni? Kami kata, boleh tak sabar sekejap je? Mungkin dalam Julai ni, Keluar je list tu, insyaAllah kita akan terus contact editor. So, saya rasa doktor pun situasi yang sama. Contact editor, bagi tahu dia, kata uh, penama, uh, confirmkan dia lah. Tanya dia kata, ni artikel ni nanti akan ada uh, penambahbaikan kan. Saya akan buat uh, penambahbaikan untuk keluarkan camera ready dan sebagainya baru akan diterbitkan kan. Eh. Kalau dia kata, ya, yeah, okey tak apa. Yang tu ada di tangan kita. Maksudnya dia akan contact kita dahulu artikel tersebut untuk buat pembetulan. Ha, so, semasa masa pembetulan itulah kita kita dragkan dia lah, kita lambatkan sikit buat pembentulan. Sebab nak terbit cepat ni bergantung kepada kita. Kalau kita lambatkan, dia tak terima, dia tak akan terbit lah. eh? so, saya insurkan doktor tunggu je dulu buat, buat pembentulan siap-siap pun tak apa. Cuma nak nak submit balik dekat dia, tunggulah sehingga list ni keluar. Memang oh, okay. tahun dia sama Julai ke ataupun dia berubah-ubah? itulah sepatutnya dia keluar Mei. Oh, Tapi me kali ini dia tak keluar lagi Julai. Uh, saya pun Uh, itulah dia, dia dia tak tak konsisten macam way of sign. Kalau way of sign ya dia memang setiap tak silap saya dalam Ogos uh, dia akan keluar setahun sekali. Uh, oh, yeah, so, sekali so dia, Tapi yang tu yang way of sign. Sorry, yang scopus yang tu way, way of sign. Yang yeah. yeah, yang way of scorpis ni uh, last dia keluar pada Oktober tak silap saya tahun lepas. So ni akan keluar balik pada Julai tak silap saya. Oh, so, so kalau Julai ni setahun sekali jelah. Kita penuh Okey dua, mungkin kali, dua kali. kali, mungkin dua kali. Uh, pengalaman kami sebelum ni dua kali. Uh, yang tahun lepas, Februari dan juga Oktober. Tak silap saya lah. Saya saya saya, saya, saya oh, ingat Ah okay. ha, so yang ni saya rasa Julai dan mungkin hujung tahun. Satu oh, lagi. Dua kali. Ha, ah. Okey. Okay. Ha, okay. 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 ha, yes, okey. So kita ada lebih kurang dalam ah uh, 10 minit lagi kalau kata ada apa-apa soalan, pandangan boleh-boleh ajukan eh. rasanya semua semua okey kot rasanya clear dah kot eh kalau apa-apa yang nak tanya lagi tak ada masalah boleh email kepada kami okey boleh a pendama a contact kami punya RO RU ataupun RA kami untuk tanya soalan okey insyaallah kami cuba bantu setakat mana yang boleh lah ha eh gerdasdun ye saya a ni bagi cadangan saja okey dalam scopus.com Uh, kita ada beberapa isu juga uh, berkenaan dengan author profile. Kadang-kadang author profile ni ada yang author profile yang misleading information because of hmm. uh, data error. For example, uh, let's say nama uh, nama saya dua nama lah. Okay lah tak ada masalah. Hmm. Saya hmm. tak letak lelaki apa tak letak. Hmm. Tapi ada orang letakkan bin ada orang letakkan nama bapa. Nama dia pun dua, bapa pun nama bapa pun dua. So what hmm. happen? Kadang-kadang skopus ni tak dapat detect dia punya nama so yeah. author tu akan kehilangan uh, dia punya h-index, kadangkala -kadang h-index dalam satu profile tu dua, satu lagi satu kalau combine, so dia akan jadi tiga, saya pernah buat, ramai orang lah saya hmm. buat correction saya boleh harap uh, lah uh, RMC hmm. akan buat data correction punya uh, bengkel lah Okay, okay. so yeah. it's very important because kalau author punya profile tak betul H index akan hilang, automatic citation akan hilang dan dia akan uh, menuju kepada ranking lah pasal ranking, tak silap saya kios ranking ambil scopus data citation punya. So yang tu perlu ada bengkel lah. Yes. Okay, thank you Dr. Okay, okay. Terima kasih masih Dr. Uh, apa yang maklumat, maklumat yang, yang, yang menarik lah eh, yang, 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 yang amat berguna lah eh. Maksudnya uh, kita sekarang untuk kenaikan pangkat. Eh, untuk dengan pangkat sekarang ni boleh katakan dia orang akan tengok H-Index syarat, eh? syarat maksudnya syarat uh, permulaan ha, eh? syarat permulaan syarat awal dia tengok H-Index kalau kita tak ada H-Index mungkin tak akan proses kita punya permohonan so minta kita tekankan pada sekarang lah eh, dari segi H-Index tu H-Index tu dia boleh main daripada artikel macam ni terbit dalam jenis corpus ataupun proseding yang dia index corpus eh? so masalahnya sekarang apabila kita menulis kan kita kadang-kadang terlepas pandang ataupun kita mungkin tak ambil serius. Satunya berkenaan dengan penulisan nama kita. Okay, kalau saya Muhammad Nasrul, Muhammad Nawi. Kan? Bila kita menulis, terutama bersama student, dia letak saya Muhammad Nasrul, lepas tu belakang tu dia letak uh, M, titik N. Jadi satu ID. Bila dah terbit dalam skopa, dia keluar macam tu. Kan? Ada yang saya yang selalu guna, saya letak Nawi. Nawi, M, dot, N, M, titik. Ha, kan? Dia tentu saya pakai. So mungkin ada yang setengah pula terlupa nak, terlupa nak letak Muh, Muhammad Muh pula kat situ. Dia ada Nasrul saja. Keluar pula satu lagi akaun. Ha, itu kita jadi pelbagai akaun. Bila pelbagai ni skopa dia ialah dia ada sistem dia. Ha, ya, dah dia. Dia nak detect. So dia, dia, dia hanya boleh detect macam tu lah. Dia tak boleh nak, nak, nak cantumkan. Ha, so dalam situasi ni bila kita check dalam skopa kita. Eh kenapa artikel kita ni tak terbit-terbit? Kan? Bila kita cari artikel. Oh bila cuba-cuba cari balik cari tadi artikel tu keluar rupanya duduk dalam ID yang lain kan kita punya profile yang lain ha, so kita tengok kita kena request dengan Scopus untuk kita merge kan dia combine kan ha, itu kalau tengok dalam saya punya uh, Scopus pun sama ada lebih kurang dalam nama uh, macam tu account yang berbeza ha kan doktor mati tadi dua ha okey boleh maintain macam tu so kalau boleh kita uh, maklum kepada student kita apabila kita nak menulis tu letak awal-awal lagi ha, biar konsisten nama kita tu Ha, eh? kalau boleh, kadang-kadang jurnal -kadang dia minta nama penuh kan, ada juga uh, stamp macam tu, so keluar nama penuh pula, satu lagi account pula so apa pun uh, moral of the story, kita kena check sentiasa uh, kita punya uh, penama uh, scopus kita, profile kita uh, check artikel kita ada ni kenapa, tak ada dalam ni ada juga artikel tersebut dalam volume tersebut ada 20 volume, 20 artikel dalam satu volume semua uh, ada, kecuali artikel kita tak ada, tak diindek. ada case dia nak tunggu-tunggu, ha, so kalau tak ada macam tu you boleh emailkan kepada Scopus datanglah kat kami pun, kami boleh advice nak email macam mana, sekian-sekian kadang-kadang dia terlupa nak add, ada ha, dia, dia punya missing data, sepatutnya yang tu chief editor lah main peranan tapi kita, mungkin dia pun banyak jenis artikel dan sebagainya ha, so kita kena main peranan eh, dari segi yang tu ada juga yang satu lagi dari segi affiliation kan? tak masuk affiliation nak claim juga kat RMC tak boleh lah kan? sebab apa you masuk, mungkin university yang yeah, you belajar PHD ya, dulu ke ataupun master ke di tempat lain. dia tak masukkan UEM sebagai affiliation. So kami tak boleh benarkan untuk buat bayaran. Sebab apa dia tak tambahkan kita punya output penerbitan untuk UEM. Ha, itu penting affiliation. Affiliation juga kena buat betul. Jangan letak uh, yang tengok skopus setakat ni tak ada lagi lah skopus yang dapat detect Northern, University of Malaysia. Ha, tak ada. Ha, yang ada University Utara Malaysia ataupun University TY pun ha, dia ada sikit dan utara dan sebagainya lah. So kita pastikan setiap kali kita menulis artikel affiliation tu biar betul. Sekurang-kurangnya letaklah Universiti Utara Malaysia. Ha, eh, kalau letak uh, penama kita punya school saja macam saya, School of Technology Management and Logistics. Tak letak UEM. Masalah juga. Ha, eh, so kena letak ha, uh, UEM ataupun kita letaklah Universiti Utara Malaysia. Tengok di skopus tu. Affiliation macam mana. Nanti kami juga akan share affiliation-affiliation uh, affiliation yang mana yang skopus dapat detect. Ha, eh, uh, untuk kita dikira sebagai penerbitan kita. Nanti rugi, nanti hash index betul macam doktor cakap tadi. Ha, eh, doktor Mati cakap memang, memang banyak kes. Eh, itu satu kes yang mana yang melibatkan itu ada satu kes lagi untuk Google Scholar. Eh, Google Scholar pun saya mohon jugalah kita apa-apa pun akaun bila dah appear dekat uh, apa nama online dan uh, macam ni. Ya. Eh. Okay, so kita kenalah update kita punya. Ada bila kita cek dalam kita punya Google Scholar bukan artikel kita. Minta kita cleankan dia, keluarkan artikel tersebut eh ada yang minta saya ingat lagi Prof Hazizi pernah kontak saya masa dia TSCPI dulu dia kata Nasrullah minta kontak order-order sekian-sekian ni kan eh? ni bukan paper dia ni saya tahu ini dia punya sekian-sekian tapi saya pun sempat salah juga nak kontak kan takut orang kata saya kacau ikon orang tu risau <laughs> juga nak, nak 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 tegur ni dia kata biarlah dok situ nanti nama saya banyak artikel betul satu part banyak tapi sebenarnya bukan kita punya nak nak yang nama tu yang satu dunia pun lebih kuasa sama kan nama Ha, eh. so kita minta kita bersihkanlah. Sebab Google Scholar ni kelebihan dia satu dunia boleh search kecuali di China lah kan eh ada yang tak guna Google dan sebagainya. Pak lain yang guna dia akan tengok. So kalau boleh kita kita clearkan yang mana yang bukan kita punya walaupun tak dikira sebenarnya untuk naik pangkat berdasarkan Google Scholar hanya uh, Scopus saja tapi kalau boleh ha, biarlah benda tu kita buat jujur. Tunjukkan bahawa kita pastikan apa-apa yang dalam CV kita eh, dalam online punya information dan sebagainya adalah Uh, uh, tepatlah. Uh, kita bantu sama. Uh, eh, takut tersilap nanti. Okay. Lebih <clears throat> kurang dalam 4 minit lagi. Uh, uh, eh, kalau ada soalan. Dr. Nazrun. Yes, uh, uh, bantu Satu lagi. Uh, saya... Tak pasti adakah UUM uh, praktiskan multi affiliation. Contohnya Dr Nazrun okey adalah uh, Profesor Madia tetap di UUM. Tapi dilantik sebagai Profesor Madia Kehormat ataupun Profesor Madia Visiting lah. Di University, uh, let's say University of US lah dekat US. So masa kita tulis kita punya author tu, kita boleh letak multi affiliation. Pasal I tengok yang author-author macam US punya, uh, sampai dia orang letak lima, lima affiliation pun ada. So kalau orang itu letak lima affiliation ataupun dua affiliation lah contohlah. Adakah ia akan mengganggu dari segi permohonan untuk apa? kena kampang kenaikan pangkat lepas tu bayaran semua tu Okey doktor berkenaan dengan inflation tu sebenarnya uh, <coughs> setakat ni uh, yang kita uh, hadapi adalah masalah sikit apabila dia sambung belajar bila dia sambung belajar PhD di sana dia buat uh, katakan saya dulu uh, University of Salford katakan -kata. bila saya letak University of Salford saya letak letak UUM di situ uh, so dia akan detect kita punya paper di sana kan, jadi UUM tak akan dapat benefit yang tu, so yang tu clear memang kita tolak siap-siap artikel tersebut tidak boleh digunakan untuk kenaikan pangkat tidak boleh digunakan ha, uh, apa nama, uh, uh, untuk ni lah, contohnya macam hash uh, index dan sebagainya lah, of course lah sebab apa dia tak ada kaitan dengan kita dan termasuk juga untuk incentive kita tak bagi, okay, so uh, bagi yang setengah tu macam uh, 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 setengah dia buat amalan saya pun tak tahu yang berkaitan ni, tapi saya rasa saya rasa uh, saya apa nama uh, saya punya organisasi saya hakiki saya pun bertanggungjawab benda tu itu bila saya buat ada satu artikel tu saya letak University of Salford, bawah dia tu saya letak juga universiti uh, utara Malaysia school saya masa tu masih lagi di kita panggil sebagai uh, apa nama uh, uh, fakulti contoh dia kan yeah. so bila dalam situasi tu saya nak minta insentif tak ada masalah boleh walaupun artikel tu saya ingat pada tahun 2012 yang yeah, scope first antara Uh, awal skopus masa tu yang saya terbitkan. So memang ada dua attraction. Uh, eh. So uh, disertasi kalau ia ada dua ke ada tiga attraction janji ada UC Utara Malaysia tak ada masalah. Boleh dikira untuk kena kan Ha, right. eh. Even kalau saya rasa kalau kita ada dua lebih pun kalau banyak kita kadang, kadang kita attach dengan Petronas. Kan? Kita letak R&D Petronas di situ juga dan kita letakkan juga apa nama STML uh, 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 ataupun UUC Utara Malaysia kan okay. so dia sebenarnya memberi added value kepada artikel tersebut orang akan said eh, saya tak buat kajian tapi uh, azam kami punya RO dalam proses buat uh, apa nama research nak tengok paper-paper uh, yang diterbitkan oleh uh, menggunakan application uh, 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 industry ni ada tak impact dari segi apa uh, nama pembacaannya eh, dari segi apa uh, nama station uh, dia kan okay? nah, so kami akan tengoklah uh, perbandingan tu so setakat ni menjawab kepada yang doktor tadi tadi masalah doktor boleh eh okay. So Okay So cuma satu lagi Mungkin sekarang ni kita Lebih kepada nak strengthenkan Kita punya COE So saya galakkan macam saya Terlibat dengan Disaster Management Institute Dekat uh, school apa semua So memang kami minta Semua ahli kami Bila buat artikel Letak STML kan, Bawah tu letak juga Affiliation DMI Disaster Management Institute. Uh, sebab apa kami nak pastikan yang bila kami ada COE ada lebih kurang dalam 10 orang seorang menghasilkan dua artikel so 20 artikel dah ada membawa nama DMI tu so bila orang klik DMI nak, terutama apabila dalam Google Scholar dia dapat detail ha, yang situlah yang kita boleh start untuk kita buat penama collaboration dengan international author ataupun researcher itu penting kita nak establishkan kita punya COE itu salah satu cara so minta sangat kalau boleh letak dua-dua jangan, jangan kita tinggalkan kita punya penama COE terutamanya lah Eh? Oh, tepat buku 11. So, saya ingat mungkin last soalan kalau ada. Dia kira macam itulah. Satu, dua, tiga. Tak ada. Track. okay, nah? So, saya ingat itu saja. Terima kasih semua. Terima kasih atas kerjasama semua. Maaf atas ah uh, kalau ada uh, tersilap cakap dan sebagainya tak ada apa just nak fikir nak nak, nak share saja ha insyaallah datanglah jadikanlah ha, uh, RMC ni sebagai rumah nombor dua kita ha insyaallah datang ke sini kita, kita cuba bantu setakat mana mampu ha kan insyaallah walaupun saya kalau katakan tak di RMC lagi pun kan teringin nak balik sekolah kat ni ha kan di SRI dan sebagainya kan okay? so kalau katakan saya tak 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 di sini apa semua tak apa saya cuba bantu juga setakat mana boleh Ha, eh. Saya pun pesan dekat saya punya staff apa semua, jadikanlah eh, RMC ni sebagai lubuk untuk kita dapatkan pahala insyaAllah. Eh, untuk kita jadikan sebagai tempat untuk kita tingkatkan kebajikan kita. eh. So, terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa di ISSC ya. Terima kasih. Terima Terima kasih. Terima kasih.